patutlah rakyat menolak kamu jadi pemerintah pun tak tahu menahu projek-projek kamu banyak hidup segan, mati tak mahu pasal perlembagaan pun kamu buta kayu kalau golongan macam ni, juasa duit pun tak laku kita intro dulu la, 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 la. Assalamualaikum Warahmatullahi nampak sangatlah tuan-tuan perempuan sekalian UMNO Terengganu ini tidak pernahnya bijak tak pernahnya cerdik dan mereka ini benar-benar sedang tersakiti. Mana tak tersakiti ni tuan-tuan puan-puan -tuan sekalian. Kena kitai 32 kosong. Tak pernah-pernah dibuat dekat tengah tu. UMNO kena teruk macam tu. Dan bila UMNO dah kena teruk macam tu, tiba-tiba pula mereka hendak menjadi hero umat Islam dalam erti kata lain menganjing PAS dan juga Perikatan Nasional. Oh, sekarang kamu sudah 32 kosong. Kamu sudah tidak ada pembangkang. Maka kamu bolehlah laksanakan hudud segera. Jangan berdarih daris lagi kamu sudah ada dua per tiga, sudah memiliki kerajaan seratus peratus. Tidak ada alasan kenapa kamu tidak mahu melaksanakan hukum hudud. Dan benda ini teruslah disambut oleh anak-anak papa. Betul tu, tidak ada alasan lagi. kerajaan Terengganu kena laksanakan hudud dan sebagainya. Allahu Rabbi, inilah kita katakan golongan-golongan macam ni, dia orang boleh cerdik, dia tak boleh diikut. Tetapi bongoknya tak boleh diajar. Tapi tak ada masalah. InsyaAllah untuk mencerdikkan mereka ini serta untuk memberikan pencerahan kepada anda di luar sana, saya akan menjelaskan kenapakah kerajaan Terengganu ataupun kerajaan Kelantan for that matters tidak mampu lagi ataupun belum mampu lagi untuk melaksanakan hukuman hudud walaupun mereka mahu. Bukan mereka tak mahu laksanakan tetapi kerana mereka tidak mampu laksanakan pada ketika ini. Bila kita berbicara tentang hukuman hudud ini tuan-tuan sekalian, saya tak naklah menjelaskan tentang apakah yang secara detail hukuman hudud tersebut. Sebab so, benda ini akan melibatkan satu perbahasan yang sangat-sangat panjang. Cukuplah kalau saya katakan dalam hukuman hudud yang directly itu ada tujuh jenis hukuman. Yang pertamanya ialah hukuman berkenaan dengan zina. Keduanya kazaf ataupun menuduh zina. Yang ketiganya mencuri. Yang keempatnya berompak bersenjata. Yang kelimanya ridah ataupun murtad. Yang keenamnya ialah memerangi kerajaan yang sah. Kira macam bogah lah. Dan yang ketujuh, meminum arak. So, hukuman-hukuman ini ada di dalam enamen hudud. Dan kalau kita perhatikan pun tuan-tuan sekalian, -tuan, sebenarnya kerajaan negeri Terengganu telah pun mewartakan enakmen jenayah syariah yang hudud ini sejak tahun 2002 lagi. Bukannya tak pernah wartakan, pernah wartakan sejak tahun 2002 tetapi tidak mampu laksanakannya sampailah sekarang. Dekat Kelantan lagi puas sejak tahun 1990-an lagi mereka telah menguatkuasakan enakmen jenayah syariah yang bersifat hudud ini dan tidak mampu dilaksanakan hinggalah hari ini. Kenapa tak mampu laksanakan? Papa Berry ini nak sembang apa ke? Baik. Kalau kita nak melaksanakan hukum hudud ini tuan-tuan sekalian, kita kena ingat kita ada satu kekangan yang besar bernama Perlembagaan Persekutuan. Dan bila kita berbicara tentang Perlembagaan Persekutuan ini, kena pecah dua. Yang pertamanya had mahkamah syariah itu sendiri dan yang kedua berkenaan dengan hukuman-hukuman yang masuk dalam kanun kesiksaan kita bicara tentang mahkamah syariah. Kalau kita nak melakukan satu hukuman berdasarkan kepada hudud ataupun hukum Islam, kita kena melalui mahkamah syariah. Kerana hukuman hudud ini hanyalah terguna pakai kepada orang-orang Islam saja. Jadi ini kena melalui mahkamah syariah. Tetapi mahkamah syariah kita ini tak power. Ianya dikekang oleh Akta 355. Di mana Akta 355 ini ada had tertentu pada hukuman-hukuman yang bersifatkan kepada hukuman Islam ini. Iaitu mana macam mana sekalipun you nak bicara, tak kira lah apa pun dekat negeri you, hukuman maksimum yang boleh dikenakan oleh mahkamah syariah ialah 3 tahun penjara, RM5,000 denda serta 6 kali sebatan. Tak boleh lebih. Sebagai contoh, Enakmen Hudud Terengganu menetapkan sebatan 80 kali kepada meminum arak seperti mana yang telah termaktub dalam Al-Quran dan juga hadis. Tetapi, bila dibicarakan dan sabit kesalahan, Mahkamah Syariah Terengganu tidak boleh menjatuhkan 80 kali sebatan hukuman itu kepada pesalah sebab terikat dengan Akta 355 itu tadi yang menetapkan maksimum sebatan hanya 6 kali saja. Jadi nak tak nak, Mahkamah Syariah Terengganu terpaksa menjatuhkan hukuman 6 kali sebatan saja kepada mereka yang bersalah meminum arak tersebut. Boleh faham ya? Kerana itulah kita cuba fight untuk memperbaiki ataupun meminda Akta 355 ini ataupun RUU 355 yang tertangguh sampailah sekarang. Satu disebabkan oleh kita sendiri pun masa jadi kerajaan, kita sibuk berhadapan dengan COVID. Yang keduanya, sekarang ini bila kita dah tak jadi kerajaan, kita tak nampak pun kerajaan perpaduan madani ini hendak membantu kita untuk memperkasakan RUU 355. Tak Takpelah, itu bab teknikal kita tak boleh buat apa, kita tak naklah terlampau bagi alasan lebih-lebih sangat. Nanti anak-anak papa lagi tersakiti. Tapi boleh faham ya, eh? kenapa kita tidak mampu untuk melaksanakan hukuman hudud daripada segi kekangan mahkamah syariah. Berbalik kepada kanun kesisaan. Macam saya sebutkan tadi, dalam banyak-banyak undang-undang hudud tersebut, ada tiga jenis hukuman ataupun undang-undang jenayah itu yang terikat dengan kanun kesisaan. Iaitu mencuri, merompak bersenjata dan juga memberangi kerajaan yang sah ataupun bogor. Ketiga-tiga jenayah ini adalah tertakluk di bawah kanun kesisaan dan macam mana kita tahu, kanun kesesaan adalah tata cara jenayah yang tertinggi dekat Malaysia. Kita tak boleh nak override mudah-mudah macam itu saja. Kalau kita nak override kanun kesesaan ini, kita kena melalui pindaan 2 per 3. Tidak boleh kurang. Jadi kita tidak nampak bagaimanakah dengan kekuatan ahli-ahli parlimen yang kita ada pada ketika ini terutamanya dalam kerajaan pada ketika ini kita boleh meminda 2 per 3 kanun kesejahteraan tersebut supaya undang-undang mencuri, merompak dan juga buruh ini dapat dibicarakan dekat mahkamah syariah dilaksanakan penghukumannya mengikut kaedah hudud dan sebagainya jadi tuan-tuan puan, puan sekalian bila anda mendengar kekangan-kekangan seperti ini anda fahamlah kenapa kita cuba fight at least lah untuk kita pindah RUU 355 sebab kita ambil kaedah fake kalau kita tak boleh nak laksanakan semua jangan tinggalkan semua kita faham kita ada kekangan perlembagaan persekutuan dan kita faham kita tidak mampu untuk melakukan apa-apa selagi perlembagaan itu masih lagi kurang mesra terhadap mahkamah syariah. Dalam sekarang ini, undang-undang yang sedia ada dekat mahkamah syariah ini pun boleh dicabar. Ingat tak kes Iki Putra? Ingat tak sekarang ini tentang Nick Ilin cuba untuk mencabar 20 enakmen jenayah syariah Kelantan yang bakal dibicarakan ataupun didengarkan kes ini pada bulan ini? Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, nampak tak cabaran-cabaran yang sedang dihadapi oleh umat Islam bukan sahaja dekat Terengganu tetapi di seluruh negara. Kita bukan nak minta banyak. Kita cuma harapkan supaya kerajaan persekutuan tak kira kerajaan Pakatan Harapan sekarang ini ke ataupun akan datang Perikatan Nasional ke cepat-cepatlah bantu kami untuk memperkasakan Akta 355 ini sebab sekurang-kurangnya kita mampu untuk melaksanakan beberapa hukuman berdasarkan kepada kaedah hudud yang insya Allah walaupun tidaklah sesempurna mana tetapi kita akan cuba untuk mencari kesempurnaan itu. Jadi dengan penjelasan yang ringkas ini saya berharap sangat-sangat tuan-tuan sekalian agar anda dapat faham kenapakah walaupun Terengganu sudah dapat 32-0, walaupun Kelantan sudah dapat 43-2, tetapi mereka masih lagi tidak mampu, belum mampu untuk melaksanakan hukuman hudud dekat negeri masing-masing. Walaupun enactment jenayah syariah mereka yang bersifat hudud sudah diwartakan sejak sekian lama. Kenapa? Macam saya sebutkan tadi sekali lagi, kekangan daripada Perlambangan Persekutuan baik daripada segi had kuasa mahkamah syariah ataupun daripada kanun kesesaan. Dan kita ini tuan-tuan sekalian, kita bukanlah sebuah kerajaan yang bila kita jadi kerajaan, kita boleh buat apa saja kita nak. Kita faham kita ada hak dan kekangan kita. Kita bukan macam Sani Hamzan. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.